Dekat keyboard ni, dia punya shortcut button lengkap tapi dia tak ada numpad. Mana satu yang lebih baik untuk gaming? Sama ada keyboard 87% ataupun 75%. So, ini adalah keyboard 87% ataupun TKL. So, sebenarnya TKL ni short form untuk 10 killers. So, of course lah daripada segi saiz, TKL ni lagi besar sikit daripada yang 75% ni. Nampak tak perbezaan dia? Dekat keyboard ni, dia punya shortcut button lengkap tapi dia tak ada numpad. And then untuk keyboard yang 75% ni pula, dia punya keycap dia lebih rapat-rapat sikit berbanding dengan yang TKL tadi tu. Kita ada shortcut buttons. Ada 4 shortcut buttons dekat tepi ni. Manakala yang TKL tadi ada 6 shortcut buttons. Walaupun dia kecil, dia ada knob. Tak semua keyboard ada tahu knob ni. Yang specialnya daripada VGN N75 ni dia ada knob untuk saiz 75% ni. So kalau korang nak guna untuk gaming, sebenarnya tak kisah pun mana-mana yang korang guna. Asalkan korang suka dan selesa dengan keyboard korang.